Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini dapat lagi kita sama-sama melanjutkan pengajian kita. Jadi insya-Allah hari ini kita akan mengupas ataupun mentadabburkan surah Al-Qari'ah, dan tafsiran ini diambil daripada tafsir Al-Azhar, tafsir Al-Azhar, karangan Prof. Dr. Hamka. Okey, baik. Jadi insya-Allah surah Al-Qari'ah, surah Al-Qari'ah ini kita terus masuk ke bahagian surah ini. Surah Al-Qari'ah adalah surah yang ke-101. Mengikut susunannya di dalam Quran, dia adalah surah yang ke-101. Baik, surah ini juga adalah surah Makkiyah, surah yang mana diturunkan sebelum hijrahnya Nabi ke Madinah. Jadi surah dinamakan dengan surah Makkiyah, dan surah Al-Qari'ah ini memiliki 11 ayat. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal 'ahnil manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Baik, surah Al-Qari'ah membawa maksud gegaran ataupun goncangan. Jadi surah Al-Qari'ah ini, Al-Qari'ah itu sendiri adalah salah satu nama daripada nama-nama hari kiamat. Nama-nama hari kiamat. Jadi kalau dalam Al-Quran kita dapati ada banyak contoh-contoh daripada surah-surah yang membawa maksud hari kiamat. Nama bagi hari kiamat tu ada banyak. Selain daripada nama Al-Qiyamah, kan, kiamat, ada lagi namanya yang lain seperti Al-Qari'ah. Al-Qari'ah yang membawa maksud adalah hari kiamat. Kalau dalam surah Al-Qiyamah, Al-Qiyamah tu sendiri adalah hari kiamat. Selainnya juga ada nama bagi hari kiamat seperti Al-Haqqah, surah Al-Haqqah, kan, ada surah yang namanya Al-Haqqah. Al-Haqqah membawa maksud peristiwa yang pasti akan terjadi. Al-Haqqah. Okey, jadi ada lagi nama yang lain seperti dalam surah nama surah Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah. Jadi Al-Waqi'ah itu maksudnya peristiwa yang pasti akan terjadi. Kita selalu baca, kan, surah Al-Waqi'ah ini kita selalu baca di ketika lepas subuh ataupun selepas maghrib, kita selalu amalkan surah Al-Waqi'ah. Jadi Al-Waqi'ah itu nama daripada nama hari kiamat. Al-Waqi'ah, peristiwa yang pasti akan terjadi. Seterusnya ada lagi surah yang ada di dalam juzuk amma yang bercerita tentang hari kiamat, ataupun kita kata dia adalah nama daripada nama hari kiamat. Al-Ghashiyah, surah Al-Ghashiyah. Al-Ghashiyah membawa maksud panik, kepanikan, panik yang sangat dahsyat hari tersebut. Jadi ada lagi nama bagi nama hari kiamat seperti satu ayat daripada surah An-Nazi'at, kalimat At-Tammatul Kubra. At-Tammatul Kubra membawa maksud malapetaka yang besar. Malapetaka yang besar. Ini pun antara nama daripada nama-nama hari kiamat. Ada lagi dalam surah Abasa, kalimat As-Sakhah. As-Sakhah itu juga membawa maksud hari kiamat. Nama bagi nama hari kiamat yang membawa maksud jeritan ataupun bunyi suara yang sangat dahsyat yang akan berlaku pada hari tersebut. Dan ada satu lagi nama daripada nama hari kiamat, iaitu Al-Azifah. Al-Azifah. Azifah membawa maksud hari yang dekat. Ternyata hari kiamat itu dengan kita ni sangat dekat. Sangat dekat. Seperti sabda Nabi SAW, Nabi ada bersabda, aku diutuskan dan jarak dari hari diutuskan aku dengan hari kiamat itu seperti dua jari. Maksudnya dua jari duduk dekat-dekat. Dua jari duduk dekat-dekat.
Makna katanya hari kiamat dengan hari yang Nabi diutuskan tu sangat dekat, sangat hampir. Jadi situ nama daripada nama hari kiamat adalah Al-Azifah. Azifah membawa maksud hari yang dekat. Jadi hari kiamat tu tak lama lagi, dekat dah lah, cerita dia dekat dah dengan kita sekarang ni. Dan kita sebagai orang mukmin, orang muslim yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beriman kepada hari kiamat, beriman dengan rasul, para al-anbiya, kita jangan bercita-cita untuk melihat hari kiamat. Maksudnya kita tak mau, kalau boleh tu kita tak mau ada pada hari kejadian tersebut. Dan ada juga yang mengatakan di hari kiamat nanti, hari berlakunya peristiwa kiamat itu, huru-haranya hari kiamat itu, manusia yang beriman kepada Allah tidak ada. Tak ada, maksudnya orang yang beriman kepada Allah, yang meyakini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tak ada dah di atas muka bumi ketika tu. Kerananya ketika itu, bila mana hari kiamat itu berlaku, manusia yang ada ketika itu adalah manusia yang bermaksiat kepada Allah, manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Makna katanya bumi tu dia nak hancur pun, nak hancur bumi tu pun, tengok di atas muka bumi tu tak ada lagi dah manusia yang beristighfar, tak ada lagi dah manusia yang beriman kepada Allah. Maka ketika itulah berlakunya hari kiamat, akan berlakunya huru-hara kiamat tersebut. Jadi hari kiamat itu adalah hari yang pasti berlaku, di mana hari itu dunia ini akan musnah sehancur-hancurnya, dan seterusnya akan bermulalah episod yang pertama daripada kehidupan alam akhirat. Baik, jadi tadi kita ada sebut beberapa nama daripada surah, nama hari kiamat. Antaranya Al-Qari'ah. Al-Qari'ah membawa maksud gegaran ataupun goncangan yang dahsyat. Yang seterusnya kita juga ada sebut tadi Al-Haqqah. Al-Haqqah nama daripada nama-nama hari kiamat yang membawa maksud peristiwa yang akan berlaku. Yang ketiga Al-Waqi'ah, nama daripada nama hari kiamat. Al-Waqi'ah membawa maksud peristiwa yang akan berlaku juga. Al-Ghashiyah membawa maksud panik, panik. Seterusnya Al-Qiyamah, surah Al-Qiyamah, nama daripada nama hari kiamat. Lagi kalimat At-Tammatul Kubra. At-Tammatul Kubra membawa maksud malapetaka yang besar. As-Sakhah, Sakhah maksudnya teriakan ataupun jeritan yang sangat dahsyat di hari tersebut. Dan yang seterusnya Al-Azifah. Al-Azifah maksudnya hari yang dekat. Baik, jadi ada satu hadis yang mana Nabi SAW bersabda, kalaulah kalian nak melihat bagaimana peristiwa hari kiamat itu berlaku, gambaran yang dahsyat itu, boleh kalian baca 3 surah. Apa surah itu? Surah yang pertama adalah surah At-Takwir. Surah At-Takwir bercerita tentang hari kiamat. Secara detail Allah SWT mempamerkan gambaran tentang hari kiamat tersebut dalam surah At-Takwir. Yang keduanya surah Al-Infitar. Ini ketiga-tiga surah ni ada di dalam juzuk amma. Yang kedua surah Al-Infitar, dan yang ketiga surah Al-Insyiqaq. Surah Al-Insyiqaq. Boleh kita lihat kepada tafsiran daripada surah-surah ini. Okay, kita tengok sedikit daripada terjemahan, sedikit saja daripada terjemahan surah At-Takwir. Saya baca terjemahan dia. Yang pertama, qala Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, idza syamsu kuwirat, apabila matahari dipudarkan cahayanya. Ayat yang kedua, dan apabila bintang-bintang berjatuhan. Hari kiamat itu akan jatuhnya bintang-bintang di atas muka bumi ini. Bayangkan satu meteor jatuh di atas bumi ini, jadi macam mana, kan? Jadi macam mana? Sudah hancur sebahagian. Jadi bagaimana keadaan hari kiamat itu, yang mana hari itu akan jatuh berguguran bintang yang tidak ada bilangannya di atas langit itu, nanti akan jatuh ke atas muka bumi. Seterusnya Allah firman lagi, dan apabila gunung ganang dihancurkan. Dan apabila gunung ganang dihancurkan, hari yang dimana gunung yang kita tengok besar, gah, kan, akan hancur, akan hancur. Yang seterusnya, dan apabila bintang-bintang
dan apabila unta-unta yang bunting ditinggalkan, tidak terurus, dan apabila binatang-binatang liar dikumpulkan, dan apabila lautan dipanaskan. Jadi hari itu laut yang akan bergelora, akan naik ke atas daratan, itu bukan laut air yang biasa. Ada juga air yang masin biasa, dan ada juga air yang panas, air yang dipanaskan. Maksudnya laut yang akan naik di daratan pada hari itu bukan air yang biasa kita lihat dan rasa, tetapi ia adalah air panas. Bayangkan setengah lautan tu ada di bawah dia lava, ada di bawah dia gunung berapi. Jadi bila berlakunya huru hara hari kiamat itu, air yang tadi sejuk pun akan rasa panas. Dan hari itu juga apabila bayi-bayi perempuan yang ditanam hidup ditanya, dan apabila roh-roh dipertemukan dengan tubuh, maksudnya hari itu hari dibangkitkan manusia daripada kuburan. Okey, kalau surah Al-Infitar kita tengok sedikit dia punya terjemahan. Idza sama'un fatarat, apabila langit terbelah, langit yang kita duk tengok elok, cantik, indah, hari kiamat itu langit itu terbelah. Yang seterusnya, dan apabila bintang-bintang jatuh bertaburan, dan apabila lautan bergelora, lautan dia tak duduk kat tempat dia dah hari itu, dia akan naik ke daratan, bergelora. Dan apabila kubur-kubur dibongkarkan, manusia semua dibangunkan pada hari kiamat tersebut. Itu sedikit. Terus dalam surah satu lagi kita sebut tadi, surah Al-Insyiqaq, apabila langit terbelah dan patuh kepada Tuhannya, dan sudah semestinya patuh, dan apabila bumi diratakan, maksudnya dihancurkan dan diratakan menjadi sama, dan memuntahkan apa yang ada di dalamnya dan menjadi kosong. Bumi hari itu akan mengeluarkan segala khazanah yang ada di bawah bumi ni, yang selama ni tersimpan. Banyak khazanah yang ada di bawah bumi kita ni, antaranya apa? Api kan, lahar lava tu kan keluar daripada bawah tanah, gasnya, minyaknya, macam-macam yang ada di bawah tanah tu. Binatang tak sebut lagi kan, ada juga binatang-binatang yang duduk dalam tanah tu akan keluar, semuanya akan terbongkar keluar. Baik. Jadi begitulah sedikit gambaran yang Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan di dalam surah At-Takwir, Al-Infitar dan Al-Insyiqaq. Nanti boleh sama-sama kita lihat tafsirannya secara keseluruhannya. Baik, jadi kita terus kepada surah Al-Qari'ah. Jadi surah Al-Qari'ah ini adalah surah yang menceritakan tentang kedahsyatan peristiwa hari kiamat, yang seakan menayangkan satu pemandangan yang akan berlaku pada hari kiamat tersebut. Kita terus tengok kepada ayat 1 sampai ayat 3. Allah SWT firman, Al-Qari'ah mal qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Al-Qari'ah, hari kiamat. Hari kiamat. Mal qari'ah, apakah hari kiamat itu? Wa ma adraka mal qari'ah, tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala ulang banyak kali kan. Kalau kita tengok di situ, Allah SWT bagi dulu statement Al-Qari'ah, hari kiamat. Jadi bila sebut macam tu, manusia akan tertanya lah kan, Mal Qari'ah, apakah itu hari kiamat? Dia contoh macam ni, situasi kita kalau kita jadi guru kan, kalau kita masuk di dalam kelas, anak murid kita ada yang sedang main handphone mungkin, ada yang sedang melamun, ada yang sedang tidur, ada yang sedang bersembang. Maksudnya yang lalai dalam kelas tu, leka kan, leka. Jadi kita masuk pun dia pun tak sedar. Apa cara kita nak buat? Kita bagi intabih kat depa, kita bagi perhatian, nak minta depa ambil perhatian. Jadi kita tanya soalan dulu kan, apakah yang dimaksud dengan sekian-sekian. Jadi dia pun akan macam tertanya-tanya. Jadi begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita, kalau nak ambil perhatian para audiens kita ni, macam mana cara dia? Adalah kita mengajukan soalan. Mal Qari'ah, Allah SWT firman, apakah yang dimaksudkan dengan Al-Qari'ah itu? Wa ma adraka mal Qari'ah, apakah yang dimaksudkan dengan Al-Qari'ah tu, hari kiamat itu kan. Jadi di sini Allah SWT mengajukan soalan, tidak membawa maksud soalan yang secara hakikat, kerana Allah SWT tidak memerlukan kepada jawapan manusia. Allah SWT tak perlukan kepada jawapan manusia. Allah SWT ajukan soalan ini supaya manusia ambil perhatian dan nak bagi tahu bahawa perkara yang akan disebutkan seterusnya ni adalah sesuatu yang sangat besar dan sangat dahsyat. Baik, jadi itu ayat
1 sampai ayat 3. Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, wa ma adraka Mal-Qari'ah. Nak tanya dulu, Allah SWT tanya dulu soalan kerana nak bagi manusia ambil perhatian. Apa yang terjadi sebenarnya dengan hari kiamat tu? Apakah sebenarnya hari kiamat tu? Kan? Baik. Terus kita lihat kepada ayat yang keempat. Jadi ayat yang keempat ni baru Allah SWT bagi tahu apakah itu hari kiamat, kan? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Pada hari itu manusia seperti apa? Kupu-kupu berterbangan. Jadi di sini Allah SWT bagi tahu, kalian nak tahu tak apakah hari kiamat itu? Hari kiamat itu adalah hari yang di mana manusia semuanya ini di atas muka bumi ini seperti rama-rama. Kupu-kupu tu kalau macam bahasa Indon kan kita sebut kupu-kupu, kita pun kadang-kadang sebut juga kupu-kupu kan. Itu pun rama-rama. Jadi rama-rama kalau kita tengok tu, indah, cantik, gah nampak dia kan. Tapi ternyata dia adalah makhluk ataupun serangga kan, serangga yang lemah sebenarnya. Lemah. Dia lemah. Jadi Allah SWT umpamakan manusia yang kita lihat tu macam cantik, indah, gagah kan semua, tapi sebenarnya ternyata lemah. Manusia itu lemah. Jadi pada hari itu manusia seperti rama-rama. Maksudnya seperti rama-rama ni berterbangan. Kenapa berterbangan? Kerana manusia pada hari itu, pada hari kiamat tu tak tahu hala tuju. Tidak tahu hala tuju. Kalau kita tengoklah rama-rama, kalau dia terbang, dia tak terbang straight kan. Dia tak terbang nampak hala tuju dia dia tak terbang begitu, tapi dia terbang begini kan. Jadi diumpamakan manusia pada hari kiamat itu yang sudah kehilangan rumahnya, yang sudah kehilangan hala tujunya, macam terkejut dan panik. Apa yang berlaku sebenarnya ni kan. Jadi manusia tu seperti itu. Seakan rama-rama. Allah SWT umpamakan manusia pada hari kiamat itu seperti rama-rama. Seperti rama-rama. Dan ada juga tafsiran yang lain mengatakan pada hari itu, pada hari kiamat itu, manusia kan akan dibangkitkan daripada kubur. Jadi bila manusia dibangkitkan daripada kubur, seakan manusia itu seperti rama-rama kerana baru terjaga daripada tidur yang lama. Tidur yang lama. Kita umpamakan saja macam kita baru bangun tidur kan, kita tidur semalam je, tapi kita bangun pada keesokan harinya, ataupun kita tidur lebih jam kan. Orang kejut kita secara mengejut. Jadi kita akan bangun macam mana keadaan kita. Kita macam terpinga-pinga gitu kan. Terpinga-pinga, tak tahu nak ke mana hala tuju kan. Jadi di sini manusia itu seperti rama-rama selepas dibangkitkan daripada kubur. Tidur yang lama lah kan. Kematian tu kan, kita rehat di alam kubur, alam perkuburan, alam barzakh itu lama sebelum nak tunggu ke hari kiamat tu. Jadi dibangkitkan ketika hari itu. Kerana itulah manusia itu seperti rama-rama ketika hari itu. Kerana pada hari kiamat itu manusia dibangkitkan secara serentak daripada Nabi Adam AS sampailah manusia yang terakhir dari umat baginda Nabi SAW, dibangkitkan serentak pada hari itu. Dibangkitkan daripada perkuburan. Jadi manusia pada hari itu diumpamakan seperti rama-rama, tidak tahu hala tuju, terpinga-pinga apa yang berlaku sebenarnya kan, huru-hara apa yang berlaku ni. Baik. Terus kita lihat ke ayat yang kelima, wa takunul jibalu kal'ahnil manfush, dan gunung ganang seperti bulu yang dihambur, berterbangan. Jadi pada hari kiamat itu, bukit bukau gunung ganang yang kita lihat gagah, yang lihat dia tu besar di atas muka bumi ini, dan dia juga adalah salah satu pasak yang Allah SWT jadikan bagi bumi kita ini pada hari kiamat. Dia itu seperti debu, seperti bulu yang berterbangan. Contoh kalau kita ambil bulu ayam, kita letak, kita hembus, dia akan macam mana? Dia akan berterbangan. Begitu juga Allah SWT umpamakan pada hari kiamat itu, bukit bukau gunung ganang yang besar itu diumpamakan seperti bulu yang berterbangan. Itu gambaran yang Allah SWT gambarkan kepada manusia betapa dahsyatnya hari kiamat tersebut. Seterusnya ayat yang ke-6 dan ke-7, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Jadi ketika mana Allah SWT membangkitkan manusia daripada kubur, lalu dibawa ke mana? Dihadapkan kepada mahsyar. Jadi disuruh
semua manusia ni dihadapkan kepada mahsyar, pergi berkumpul di padang mahsyar. Ketika tu apa yang akan berlaku? Ya, kita akan ada berlaku beberapa step by step lah. Pertama sekali tu manusia dihimpunkan, lalu apa selepas tu dibawa ke mizan. Mizan ni maksudnya tempat timbangan amal. Fa amma man thaqulat mawazinu, bagi orang yang berat timbangan kebaikannya, fa huwa fi 'aisyatir radiyah, maka dia berada dalam kehidupan yang senang, kehidupan yang diridai Allah Subhanahu wa taala. Jadi di timbangan tu nanti akan diletakkan buku catatan amal kebaikan dia ataupun kejahatan dia, diletakkan di atas timbangan. Tengok mana satu yang lebih berat timbangan dia. Kalau yang kebaikan tu lebih berat timbangannya, maka dia akan berada di dalam kehidupan yang aisyatir radiyah, kehidupan yang diridai Allah. Dia dapat kesenangan, dia akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagaimana kita sekarang di dunia ini? Fastabiqul khairat, berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan supaya nanti di akhirat kelak timbangan amal kebaikan kita tu lebih banyak daripada kejahatan kita. Jadi perbanyakkan amal kebaikan ketika kita hidup di dunia ini. Ada satu kisah di mana seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari, dia datang kepada Nabi SAW, lalu dia minta supaya Nabi berwasiat kepada dia. Dia kata, "Ausini ya Rasulullah, bagi nasihat ke aku, bagi wasiat ke aku." Lalu Nabi pun bersabda, bukannya suruh dekat Abu Dzar saja, tapi untuk kita semua. Nabi kata apa? Nabi kata, kalau kamu terjatuh ataupun terjerumus ke dalam maksiat, ke dalam dosa, maka jangan lupa cepat-cepat iringi dengan perbuatan kebaikan, iringi dengan amal soleh. Kenapa? Moga-moga amal soleh tersebut dapat menghapuskan kejahatan kamu. Lalu Abu Dzar Al-Ghifari bertanya lagi, adakah kalaulah aku berzikir la ilaha illallah, adakah dikira amal soleh? Lalu Nabi jawab, iya, ia juga termasuk dalam amal soleh yang akan memberatkan timbangan kamu. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa zikir la ilaha illallah juga dapat memberatkan timbangan amal kita. Walaupun kita nampak macam ringan kan, tapi di sini perlu diingat, kalau kata lafaz la ilaha illallah itu bukan hanya di mulut sahaja, tapi juga di i'tiqad kita, hati kita. Dengan hati kita berzikir tu bukan di mulut saja, tapi juga di hati. Tauhid makna katanya yang memberatkan timbangan amal seseorang itu adalah yang pertama sekali tauhid. Tauhid dia dia punya akidah dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada syirik, keyakinan penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang pertama. Yang keduanya sebenarnya memberatkan timbangan amal kita lagi adalah husnul khuluq, amal perbuatan baik, akhlak yang mulia. Jadi seseorang Muslim itu kalau dia tu memanglah dia punya iman dia insya-Allah baik kan, insya-Allah kuat iman dia tu, dia seorang yang suka pergi mayang masjid, berjemaah, sukanya tahajud, suka berpuasa. Tapi kalau tidak diiringi dengan akhlak yang mulia, tidak menjadi seorang Muslim yang sempurna. Jadi seorang Muslim yang sempurna itu selain daripada dia tu beriman kepada Allah Subhanahu Taala, tauhid dia baik, elok, keyakinan dia kepada Allah cantik dia juga wajib untuk bersifat dengan sifat yang baik, akhlak karim. Dengan orang lain pun sama, kena berakhlak yang mulia. Jadi husnul khuluq itu, akhlak yang baik itu yang akan memberatkan timbangan amal seseorang juga. Jadi ada satu kisah di mana seorang lelaki ni dia ini ketika diletakkan buku timbangan amal dia tu, dia ni buat banyak dosa. Jadi ketika diletakkan buku amal kejahatan dia tu banyak sangat di atas timbangan tu kan. Jadi kalau lihat tu confirm lah yang sebelah kejahatan tu akan banyak lah daripada kebaikan. Tapi ketika tu juga datang malaikat bawa satu kad apa? Bawa satu kad. Kadnya yang tertulis la ilaha illallah. Bila diletakkan di atas timbangan, ternyata kad yang tadi tu, yang dia anggap macam nipis tu, kecil je kad kan, lebih berat daripada timbangan kejahatan dia. Makna kata di situ la ilaha illallah
yang memberatkan timbangan seseorang itu. Jadi daripada dia tadi nak dijerumus ke dalam neraka, lalu berubah tempat akhir dia tu ke dalam syurga, kerana dia ni keyakinan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu kuat, tauhid dia kuat, kan. Jadi di sini perlu diingat juga, sebenarnya kalau dosa yang banyak itu kalau dengan manusia, perlu diselesaikan dulu dengan manusia, ya kan. Perlu diselesaikan dulu dengan manusia, perlu meminta maaf kepada orang lain dulu. Sebab tu wajibnya kita berakhlak dengan akhlak yang mulia, supaya kita tak ada masalah dengan orang lain, tak ada yang orang tersakiti dengan kita, kan. Jadi insya-Allah semoga kita sama-sama dapat berlumba-lumba dalam melakukan amal kebaikan kepada orang lain dan juga kepada diri kita sendiri. Baik. Jadi itu ayat yang ke-6 dan ke-7. Terus ayat yang ke-8 dan 9, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Bagi orang yang ringan timbangan amal kebaikannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah, wal ayazubillah. Jadi yang bila ditimbang-timbang amalan dia, ternyata yang buruk itu lebih banyak, maksiat yang dibuat tu lebih banyak, maka dia akan dicampakkan ke dalam neraka hawiyah. Ayat ke-10 dan 11, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Dan tahukah kamu apakah neraka hawiyah itu? Ia adalah api yang panas. Jadi di sini Allah SWT tanya kepada manusia, nak bagi manusia ambil perhatian. Tahukah kamu apakah neraka hawiyah itu? Neraka hawiyah itu adalah neraka yang sangat panas. Neraka yang sangat panas. Jadi kita dapat lihat di sini, hawiyah tu nama daripada nama-nama neraka. Neraka ni dia ada banyak pintu dan lubang dia. Jadi di setiap pintu tu ada nama dia sendiri. Antaranya Al-Hawiyah. Ada lagi neraka Hutama, neraka Saqar, neraka Jahannam. Jadi ada banyak nama-nama neraka. Neraka hawiyah ini akan dihimpunkan manusia yang dalam tu adalah yang mereka tu ringan timbangan amal mereka. Amal kebaikannya sedikit, amal kejahatannya banyak, lalu dihimpunkan ke dalam neraka hawiyah, wal ayazubillah. Baik. Jadi insya-Allah kita akan teruskan ke bahagian pengajaran dan ibrah. Yang pertama, surah ini memberi peringatan kepada seluruh umat Islam yang berakal seperti kita ini, alhamdulillah. Seluruh umat Islam supaya sentiasa bersedia menghadapi hari kiamat. Bahkan kematian yang dirahsiakan itu adalah kiamat kecil bagi kita, kan. Jadi Allah SWT rahsiakan hari kiamat itu ada hikmahnya, kerana Allah nak bagi kita sentiasa manusia ni dalam keadaan bersedia untuk menghadapi hari kiamat ataupun hari kematian kita, sebab kita juga dirahsiakan bila ajal kita. Yang keduanya, beriman penuh yakin bahawa kehidupan dunia ini akan berakhir. Akhiratlah yang kekal selamanya. Dunia ni akan hancur dan hari kiamat itu adalah hari akhirat yang kekal, hari kiamat tu permulaan kita nak masuk ke alam akhirat lah. Jadi hari kiamat yang seterusnya, hari kiamat adalah hari yang sangat dahsyat, tak mampu untuk kita gambarkan dengan akal fikiran kita. Kalau kita fikir-fikir, tu bukan sebenarnya hari kiamat lagi. Hari kiamat tu lebih dahsyat daripada yang kita gambarkan. Yang seterusnya, manusia semuanya akan dibangkitkan nanti. Semua kita yang meninggal, yang mati, baik ditelan ikan paus, baik yang dimakan bumi, yang lemas, kan, yang mati tak jumpa ke apa-apa, semuanya nanti akan dibangkitkan. Baik yang ditanam macam biasa ni pun akan dibangkitkan. Semuanya manusia akan dibangkitkan. Setelah dimatikan, pasti semua kita ni akan dibangkitkan semula untuk kita nak melanjutkan kehidupan kita yang seterusnya, kehidupan yang abadi, yang kekal itu, iaitu di hari akhirat nanti. Yang terakhir, segala perbuatan di dunia ini, sekecil-kecil benda sehingga sebesar-besar benda, perkara yang kita buat tu akan dihitung, akan dihisap dan akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini sedikit sebanyaklah yang kita boleh ambil pengajaran dan ibrah daripada surah Al-Qari'ah, dan juga sedikit tadabbur kan daripada surah Al-Qari'ah ini, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang dan yang lemah itu daripada diri saya sendiri, dan hakikatnya kedua-duanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.